Nice. Indomie babi dead bodoh. Om ping jujur semua kat situ jujur. Hajun tengah rapper juga. C4 sedap sih. Ada ace kat luar, masih ada ace. Tidak. Rappel satu. Ui, itu muka saya minum. Jom mati dengan budak. Sim-sim-sim. Hello? Yo. Sekejap. Belum. Hopping-hopping. Isi tu jam. Kejap main. Nice! R4 eliminated.